Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ahli Sayyidina wa barik wa sallim. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah dan kurnianya. Pada pagi ini kita sambung pembelajaran tafsir surah Al-Balad ayat yang seterusnya, iaitu ayat 11 hingga 16. Qala mu'allif rahimakumullahu ta'ala wa ulumihi fi daraini amin ya rabbal alamin. Pada ayat 11 hingga 16, Allah telah mengatakan sesudah dirasai oleh manusia itu sejak dari kecilnya bahawa dia tidak dapat tidak dengan sabar dan tetap hati serta bijaksana melalui kesukaran dan kesulitan. Lebih-lebih lagi apabila berjuang dengan hawa nafsu dan bisikan syaitan, sedang Allah telah memberi kepadanya perkakas secukupnya yang lahir dan yang batin untuk perjuangan itu. Jadi inilah yang Allah telah berikan kepada kita kebijaksanaan dari segi ilmu pengetahuan, ya, dan juga dari segi ilmu, supaya adakah kita ini mampu untuk melawan hawa nafsu kita ataupun melawan bisikan syaitan. Sedangkan Allah telah berikan kurniaan itu, ya, dan mengapakah dan kerana apakah lagi manusia itu tidak juga mahu berjuang. Jadi Allah dah beri dari segi ilmu pengetahuan, Allah dah beri dari segi kekuatan diri masing-masing, ya, untuk melawan hawa nafsu, ya. Jadi mengapakah manusia ini dia tidak mahu lagi, dia tidak mahu berjuang dengan segala-galanya, ya, dia tidak mahu berjuang untuk melawan perkara ini. Apakah akibat kesukaran dan kesulitan untuk mencapai kesempurnaan dan kebahagiaan atau kebajikan? Ini ada beberapa akibat yang Allah maksudkan. Akibat yang dimaksudkan manusia itu dia tidak sanggup melawan ataupun berjuang melawan hawa nafsu itu. Yang pertama, memerdahikakan budak atau berusaha dan berikhtiar supaya manusia yang terikat sebagai budak itu dimerdahikakan atau dilepaskan dari pemudakan itu. Maknanya akibatnya tadi yang pertama, akibatnya memerdekakan budak atau berusaha dan berikhtiar. Maknanya pada zaman dahulu memang ada golongan hamba. Jadi memerdekakan seorang budak itu sangat dituntut pada zaman dahulu. Zaman sekarang tak ada lah. Antara perkara untuk menebus dosa-dosa yang lalu iaitu memerdekakan seorang hamba. Jadi pada sekarang ni kita tak adalah hamba, dah tak ada lah hamba. Tu masa zaman Nabi dulu ada. Yang pertama tadi, mereka ni dia tidak berikhtiar atau berusaha untuk memerdekakan seorang hamba. Tu yang pertama. Yang kedua, memberi makan atau berusaha dan berikhtiar supaya diberi makan di waktu musim kelaparan dan waktu susah, dapat makanan akan anak-anak yatim yang jadi kerabatnya dan orang-orang miskin yang tersisa yang menyebabkan dia lebih miskin. Yang kedua ini, kenapa seseorang itu dia tidak mampu untuk melawan hawa nafsunya? Kerana dia tidak memberi makan kepada orang yang memerlukan, contohnya fakir miskin. Ini antara dua akibat seseorang itu dia tidak mampu untuk berjuang melawan hawa nafsunya. Jadi macam mana dia nak melawan hawa nafsunya? Yang pertama tadi, memerdekakan hamba.
Yang kedua, memberi makan kepada yang memerlukan, terutamanya kepada orang susah ataupun fakir miskin ataupun anak yatim. Ya, itu yang kedua. Itu yang yang diceritakan oleh Allah, yang dimaksudkan oleh Allah, yang mana pada ayat yang 11 itu menunjukkan, Allah mengatakan manusia itu tidak sanggup menempuh perjuangan yang disebutkan. Maksudnya berjuang kepada hawa nafsu. Itu kenapa, itu sebabnya. Itu ayat yang 11. Okay, seterusnya dengan ayat 17 hingga 20 Allah mengatakan, dalam pada dia bekerja mulia yang tersebut di atas yang benar-benar sulit dan sukar berbuatnya oleh sesiapa yang tak kuat berjuang dengan nafsu dan bisikan syaitan, dia pun beriman yang sebenar-benarnya dengan iman sejatinya sebagaimana yang dikehendaki Allah. Tidak sahaja cukup dengan beriman itu, semata-mata beriman itu, tetapi dia mempunyai sifat sabar, iaitu tetap hati dalam segala hal dan keadaan yang bersifat penyantun. Jadi kalau seseorang itu dia mampu mengawal hawa nafsu, dia berjuang melawan hawa nafsu itu, dia pastinya akan mempunyai sifat sabar dalam segala hal, dan keadaan, serta menasihati dan memimpin kawan-kawannya bersifat sabar. Orang yang sabar ni dia akan menasihati orang lain supaya bersifat sabar. Kalau orang tak sabar, nasihat orang yang tak sabar, macam mana kan? Tak kenalah. Jadi orang yang bersifat sabar ni tadi, dia menasihati dan memimpin sahabat-sahabatnya itu bersifat dan berbuat kasih mengasihi dan santun menyantuni. Mereka yang tersebut itu iaitu orang yang bersifat dan berbuat sebagaimana yang tersebut pada ayat 13 hingga 17 yang lalu. Mereka lah yang jadi ahli kanan, yakni orang yang baik di dunia dan akhirat kelak. Tetapi sekalian orang yang masih kafir, tidak membenarkan ayat-ayat kami, yakni ayat Allah, sampai matinya mereka jadi ahli kiri, jadi orang yang celaka dan sengsara. Untuk penyeksa mereka, untuk pengazab mereka adalah neraka yang berlapis-lapis. Wallahu a'lam. Tamat surah Al-Balad. Jadi itulah antara ayat yang dimaksudkan oleh Allah dalam surah Al-Balad ini. Mula-mula Allah bersumpah dengan negeri Mekah. Kemudian dalam pada itu Allah berikan dua jalan kepada orang kanan, orang yang masuk ke syurga, kiri orang yang masuk ke neraka. Kenapa mereka ini masuk ke neraka? Itu yang tadi, mereka ini tidak mahu berikhtiar, tidak mahu berjuang untuk melawan hawa nafsunya tadi, sehingga mereka menyebabkan mereka ini diletakkan pada ahli kiri berbanding pada ahli kanan. Dan apa akibat mereka tidak mampu untuk berlawan dan berikhtiar tadi? Yang dua perkara tadi akibat. Yang pertama, dia tidak memerdekakan seorang hamba. Yang kedua, dia tidak berikhtiar ataupun dia tidak berusaha untuk memberi makan kepada anak yatim, pada orang-orang yang memerlukan. Itu dua perkara yang penting dalam bab ini. Jadi sebagai pengajaran nilai kepada kita, supaya kita ini mengambil bahagian. Yang pertama tadi, nak memerdekakan budak, kita memang tak ada zaman kita. Memberi makan, itu memberi makan sangat bagus. Beri makan kepada orang yang memerlukan, terutama ada anak yatim, beri makan. Semoga dengan amalan kita itu dapat mengikis keburukan dalam diri kita, dosa-dosa, dapat terhapus dosa-dosa kita, insya-Allah. Sekurang-kurangnya seumur hidup sekalilah kita beri makan kepada anak-anak yatim. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan bermanfaat untuk pembelajaran pada hari ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.